Okay. Um, we have a speaker from the people Okay, let's practice uh, uh, whether it's convenient or not. Okay. All right. So now let's restart our session with the Okay. Hey, the title from Dr. Fada okay, is uh each week, whiteboard. I Google sheet and all who student engagement and success. All right. So this is very interesting uh, topic copy Dr. Fada gave it uh, to me. I, I think this is a conclusion for this week. All right. So Dr. Fada is very active in Sharing knowledge on um, how to be uh, educated 4.0. This uh, educated practitioner and uh, for other um, love to share today how uh, she is uh, using active whiteboard during the online teaching. And learning. Right, so now it okay, lets me um, if the rules is of course we need to unload our voice and then. Your attendance will be given 30 minutes after the session, all right? And then if you have um, any question, because this is a hands-on, so you can, uh, okay, uh, automatically okay, address your question. Am I right, Dr. Fada? Can Yes, yes. All right. So <laughs> all the audience you are available to uh, ask a question at the moment uh, when uh, the press press the key here on the keyboard, all right? So now, let's go. All right so I'll close the session and stop sharing with the father the session you okay okay thank you uh, Dr Norma for moderating my session today so allow me to share the screen first <coughs> um, okay uh before I start uh, with my uh uh, talk, uh, my sharing. So just to, uh, let you know that, uh, we supposed to have uh, eight speakers for this week and we have done for, uh, six of them. Okay. So we have another session. I think Dr. Noma, right? This afternoon, Dr. Yeah. Faisal. Okay. So I'm the second last. <laughs> so, uh, what we have done so far, what we have heard from them, uh, all of them were talking about uh, uh, student, how you engage with the student. So many, so many tips, so many ideas, so many tools that they have uh, uh, they already been used by all of the speakers. So for today, uh, I want to share with you guys uh, another, another option, another tools that we can implement during the class. I'm not saying um, the tool that I'm, I want to share today is the best, but it is another option. Um, okay that's me uh, so the what is the uh tools that i want to highlight today so i got three uh, tools that i want to share with you uh so the first one uh, flipgrid and then follow, uh, followed by whiteboard and uh, google sheet Add on so in more specific i will start um, my talk um, about the whiteboard uh, whiteboard dot so this is online whiteboard uh, this is how you engage uh, with your student during you, you have a live class or a synchronous class okay and then uh, after that i'm going to share with you how we can engage with our student uh, if you have offline off, offline class asynchronous class maybe you want to just to make sure how they participate so let's say you ha you have two hours class and then the the first one hour you have done the live the class through the web or maybe google meet and then another one hour you uh, you give them assignment or maybe um, exercise so maybe if you don't uh, uh force them to show the proof that they have gone through the maybe discussion process or maybe the uh, what we call that uh the discussion so you they they will take for granted right so tak mana-mana dah pergi lepas tu so meaning that if we if we force them to show to prove that they went through the discussion process so uh you can ask them to share their uh, uh recorded uh video I mean from the discussion then they record and then uh share with uh submit um So normally, what we we were doing is we just ask them to submit through e-learning, right? So we create an assignment tab, and then they just uh, uh put all the video or whatever in the uh e-learning, or maybe some of you are using a Telegram channel, so they also can use the Telegram channel, but it is not possible for WhatsApp because WhatsApp we have a very limited space, right? Okay. So this is for offline. The way how we can engage with the student uh, for offline class. And the last one is the apps that uh, can help you to engage with the student uh, for the assessment that you are you have uh, you give you give them. Uh, for example, you want to return the test one and the test two. So um, okay, for those who who, who ask the student do the submission through the e-learning. So. Ah, uh, you can ah uh, return ah uh, all the script ah uh, directly from the uh, e-learning tab, right? But maybe some of you ah uh, use the Google form, okay? So for Google form, you have to find a way how you can return all the script of the test one and test two. Um, uh, the thing that I have done before this, I just put in a folder, and then I just share with them ah uh, in the e-learning uh all i just share the uh, google link so meaning that everybody all the student can see other other students mark okay but these apps will help you to retain the uh the script the file in pdf whatever maybe uh yeah normally we we have a pdf file right so return individually okay and uh, this is not the best but it is another option you can use without using e learning okay So firstly I want to introduce you about uh, whiteboard.fi Okay so whiteboard.fi what is this I'm sure that maybe some of you are uh, familiar with this uh, Okay um, for the thing I want to say is even though I share this meaning that I'm not the who are the expert that can say everything about the app so maybe some of you uh, already use this and you are welcome to be part of me i mean share with us okay May, maybe i, I missed some uh, important information so uh, you are welcome to give your opinion your suggestion okay so what is the whiteboard .fi? so this is a, a online whiteboard online whiteboard it is absolutely free so and it is very handy to be used during the class okay how can you get start to get started uh so you just a uh, go googling just pergi google and type whiteboard.fi okay. so and then after you get into the whiteboard.fi website so apa you kena buat uh so for this you don't need to uh, sign kalau tengok kat button sini you ada uh, button register and log, log in kan so you don't need to log in you don't need to register so because this one you have to pay so maybe If you uh, press the button register, the meaning that you have to pay. Uh, I'm not sure how much it is. Okay, because because I just use this to be part of uh, my uh, activity during the live class, so I don't put any assessment here. So that's why I just use just use me and just create a new class. So you go to the plus button for new class, or just use this button new. Okay, for participant, for student, they can just uh, use this uh, button join, but with the condition they know the The code, okay. So, now as an educator, as a teacher, so we uh, click the new class button. So when you click that, so you can uh, see this uh, window. So you you can put name. So maybe you can use your name, or maybe if you are in the class classroom, so maybe you just letaklah code. Contoh macam uh, saya, you uh, mengajar SSCI. 193 so saya letakkan dan kurungan nama saya so meaning that uh, tu nama tu nama kelas lah nanti student bila nak masuk dia tahu dia masuk kelas apa Okay uh, Bila you masuk ada benda, uh, setting lah configuration you kena buat Okay nanti saya akan tunjuk lah macam mana ni just uh, on slide dulu So after that uh, You terus masuk dalam sistem tu Okay dah boleh mula dah Okay nanti saya akan tunjuk cara uh, okay bila you pergi klik je uh, Uh, new class, so nanti dia akan automatically create link, macam biasalah kalau kita guna padlet, kalau kita guna kahoot macam tu dia, dia punya proses kan okay. um, so uh, kat sini the thing that I want to share with you uh, because uh, bila you tekan button uh, create new class ni, so dia akan ada unique code ataupun URL and then after that you boleh share so uh, uh, URL ni Uh, yang you copy tadi, dia hanya aktif bila kelas ni aktif. So, bila you nak keluar nanti, dia akan ada tulis close room, something like that lah saya tak ingat. Uh, so, meaning that after that dah tak ada apa-apa history dah. Dah tak ada, automatically dah uh, uh, dia tak simpan dalam sistem dia. So, everything's gone. All, all the discussion gone. Dia tak ada simpan. So, meaning that, if you want uh, to have, a, let's say you have a tomorrow, you have a class, a session tomorrow, so you don't need to create the class uh, in advance. So let's say we have a class at 8. So just create before that. And then sebab dia very handy, senang je nak create. Just a few seconds, so boleh buat terus masa nak mula kelas tu. So tak perlu nak create awal lah. Sebab dia akan bila tak active, dia automatically uh, link tadi tu uh, deactivated. Okay. So uh, untuk gunakan ni, I think okay, before uh, we have, we, we try kita buat exercise sikit nanti. So you kena jadi student saya lah hari ni eh. Boleh eh? Okay, ini, ini uh, display lah bila saya ada wear back. Saya tak banyak je. Uh, okay, kalau you tengok, if you look at here, so ini, this is all my students. Uh, I have uh, 50 students. Okay, for information, I just uh, found this website uh, on the uh, week 14, which is the last class. So, I just spent 2 hours to apply this. So, tak ada banyak lagi pengalaman. So maknanya masa saya buat ni saya tak tahu apa kelemahan uh, apa ni whiteboard ni. Um, saya akan share lah apa kelemahan dia. So kalau dia tengok memang uh, tak banyak respon daripada student. Ni, ni ini student saya conteng lah dekat board masing-masing eh. Ni, ini dalam webbag. Saya snap dalam webbag eh. Uh, tapi after a few minutes baru semua keluar penuh. Masa saya bagi tugasan tu saya kata saya bagi simple question, sebab macam nak bagi Tak nak ngantuk kan, boring kan So saya kata, okay tell me uh, class What is is the formula of Ke uh, F, simple Actually boleh je tulis dalam chat tu Ataupun just cakap, tapi saja nak bagi Dia orang aktif sikit, gerak-gerak sikit So uh, Masa tu saya tunggu, kenapa lah tak appear Lambatnya, so dia orang, is it Masa sedih lah, macam tak respond kan Tapi sebenarnya, after a few minutes They are actually responding Penuh Cuma masalahnya dia, uh, proses dia nak transfer data daripada uh, benda ni kan website kan. So katilah daripada ada student daripada ada 50 orang masing-masing punya uh, internet connection laju ke tak laju. Device yang dia pakai tu uh, updated ke tak. So dia depends pada benda tu. So kalau internet okay dia lajulah. So dia proses nak transfer to this website ambil masa itu je lah yang you kena back in mind bila you nak buat ni sebab macam saya tu saya tak tahu tak ada siapa cakap kan bila kita google tak ada yang bagi tahu so I was thinking the student don't respond to my question okay so uh, but for me still uh, worth uh, to use this sebab uh, when we have uh, we ask the student to respond to our question uh, katalah saya bagi soalan soalan yang dia kena buat atas kertas so and I ask them to share to share the answer So normally I ask them can you share can you uh, uh, share the screen macam mana doktor ah, Okay, okey saya tu fikir, dia orang tak, tak sebab dia buat atas kertas which is hard copy kan so dia orang kena ambil gambar and transfer so macam takes time. so apa yang mesti saya buat saya, I will ask the student uh, to just share uh, uh, send to WhatsApp to my WhatsApp and then saya convert saya transfer dari pada WhatsApp saya pergi ke my iPad and I show On the on the screen sebab saya tak pilih untuk tunjukkan my WhatsApp directly on the screen sebab you know um, we do everything on the WhatsApp atau Telegram kan, so I'm afraid that all the important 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 and confidential information akan keluar, so saya elakalah untuk tunjukkan on the screen. So ambil masa benda tu dengan nak bercakap lagi dengan nak nak transfer so, bila ada uh, uh, whiteboard ni online whiteboard ni, so save my time pasti menunggu tapi kita boleh bercakap benda lain sementara menunggu. Uh. Okay, so ini ini uh, adalah kelemahanlah uh, kelemahan lah. Itu je yang saya saya rasa kelemahan awak buat ni. Just lambat je, je nak transfer. Okay. Um. okay, kita kita buat sedikit exercise lah. Okay, so saya and uh, share this uh, this uh, PowerPoint. So saya share internet ni. Sekejap. Okay, in the middle, maybe uh, uh, for those who have any suggestion, any questions, entahlah untuk saya nak share untuk Ada apa? -apa? you have anything? Mungkin saya tak sempat nak baca chat tu eh. Kita cuba aja. Ya ya. Maksudnya saya kena buka whiteboard.fi kan? Ya yeah, ya. Yeah. Ha, ah, What? ni ni yang saya nak buat ni. Jap saya nak minta uh, baca dekat chat, saya nak tulis link, just click sajalah. Ah, okay, okay, thank you. Tak, tak, perlu register eh, tak perlu register. Yes, eh. tak perlu. Ah, lah. So, can you see my uh, my screen kan sekarang ada tulis Google, nampak tak? Ada. Okay, thank you. So, pergi kat whiteboard.fi. Okay. So ni kita sebagai teacher eh. Kita nak create new class. So we just click new class. Dia, uh, uh, dia uh, always updating tau. So kadang-kadang bila saya tengok um, masa saya explore ni is a few months ago masa mula semester. Uh, no just a few few weeks ago. Bila saya tengok sekarang dia dah ada feature yang baru. So dia keep updating. Okay new class and then and then just start apa-apa saja kelas awak ataupun nama it's up to you. so let's like say today demo demo free talk tu dah ada okay so uh, alright about the setting uh, do we need to click or not okay kalau you click if you click this meaning that are the waiting room so maybe you nak, uh, you want to limit the number, the the student or participant so you just click ni so ni kena minta you punya permission lah okay but biasanya saya tak tak ni lah okay Okay, untuk enable uh, enable a manual save mode uh, this one if you click this meaning that student have to manually click the button save. Kalau uh, bila dia buat dia contoh-contoh thing tu kalau kita tak klik automatically system save. Okay, but some maybe some student they don't feel uh, comfortable dia tak habis lagi tulis tapi sistem dah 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 save kan. So uh, kalau you click ni maknanya selagi dia tak tekan button save dia tak akan appear dalam Uh, saya uh, as teacher punya whiteboard tu sebab hanya uh, uh, for the student vision dia cuma nampak dia punya dan teacher punya whiteboard saja dia tak nampak kawan-kawan dia teacher yang akan share dekat screen so dia boleh nampak kawan-kawan dia punya jawapan lah tu vision tu um. okay so kata saya tak klik semua eh okay now we start create new class So, this one. So we just copy. Ah, uh, Okay, ada dua cara untuk student join. So I'm ada ambil je uh, kod belakang ni. Ataupun biasanya yang paling senang kita share uh, link ni lah. And then kita copy dekat mana-mana. Uh, saya mana -mana. uh, uh, nak share dekat oh, copy per chat saya mencari cek saya hilang <laughs> mana hilang cek saya Ah, saya sekian dengan Dr. Norma. Dr. Norma boleh masuk tak dalam? Sekejap ada Dr. Norma. Saya share dekat Dr. Norma punya WhatsApp. Maknanya dia menyuruh. kan Uh, so it, uh, so bila when you share the the the, the code tu doktor boleh share dekat chat eh okey ah uh, okey so nanti student akan click lah okey student so biasanya student paling senang guna guna phone lah sebab biasa dia guna phone kan so bila bila dia klik masuk tu dia kena dia kena letak nama dia lah walaupun dia tak boleh sign tapi nama kena kena letak okey just to notify the teacher so Uh, so macam mana you nak mula whiteboard so just click toggle my whiteboard so this is your your view as a teacher so you boleh lah tulis apa-apa instruction okay let's see i give you a, a simple instruction okay please write down your name So kalau matematik you letak equation ataupun you boleh uh, share foto uh, ni, figure ni, you just a uh, uh, snapshot daripada mana-mana soalan and pop up on the board here. Okay, so kalau saya dah ada student yang masuk, ah, uh, tu ramai dah masuk dah tu, tu semua student-student saya lah. Oh, ramai. Okay, saya boleh jawablah soalan dekat board you all. Um, okay, uh, untuk vision uh, di sebagai student, you boleh nampak you punya je kan? Dan juga saya punya. Tapi dekat saya punya display, saya boleh tengok semua orang. Oh, okay. tak nampak pun. Ha? Dia okey. Tak Sampak nampak e buat kita. Uh, Doktor ada. Ya, yeah, ya. Yeah. Uh, sorry ya, uh, Dr. Nama nak tanya soalan Eh boleh boleh, boleh je interaktif. Uh, boleh, boleh tunjuk contoh macam mana nak tulis equation. Oh, kejap. Ah, uh, prof boleh pergi dekat uh, pergi dekat ada tanda matematik tu tadi, button ni. Mhm. Uh -huh. Okey, lepas tu uh, prof type lah equation apa-apa. Oh dia type eh bukan menulis pakai electronic pen ke. Eh, boleh boleh. Ah boleh juga. Jangan saya tak boleh. <laughs> tak boleh tunjuk. Ah, sorry sorry. Ni ni kat sini ada pencil tu. Ada ah, pen. Ah pen. Ah boleh lah cunting. Oh, oh guna mouse lah ni. Ah ni saya guna mouse saya guna laptop. Guna mouse. Hmm. -mm. -mm. Hmm. Dia tak apa cantik. Okey. Kalau yang kalau yang guna electronic pen apa pen macam Wacom boleh juga kan? Boleh boleh. Ha. Boleh ya? uh, itu uh, sebenarnya saya uh, macam mana saya termotivasi nak nak guna ni because a um, sehari sebelum saya kelas ni terakhir tu saya tengok anak saya cikgu dia cikgu matematik dia apply ni and then mula saya tengok anak saya tu form 5 so macam boring lah dengar biasalah kita kelas kan tiba-tiba saya tengok anak saya kenapa bergerak-gerak macam suka-suka macam conteng-conteng lepas tu saya tanya hmm. apa apa aktiviti yang apa cikgu suruh buat dia kata ni cikgu bagi whiteboard eh ngalik lepas tu sebab kebetulan dia guna ipad so dia conteng je lah dia conteng everything okay. ataupun Uh, mungkin ada yang dia buat atas kertas kan so kita contoh yang kertas dulu lepas tu nak cepat kita just snap and share hmm senang cuma uh, dia macam uh, macam saya sebut tadi kelemahan dia kalau line laju device dipakai tu memang updated uh, dia, uh, dia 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 cepatlah dia transfer dekat uh, screen ni tapi kalau macam device sebab saya kebetulan saya practice dulu dengan anak saya ada 2 3 device So, device yang baru, ada laju transfer. Padahal lang internet sama kat rumah kan. Ni guna device yang phone lama-lama tu, ada slow, dia lambat nak. Dr. Fahadah sendiri uh, guna apa? Bila menulis tu guna? Uh, saya guna iPad. Kalau saya kelas, saya guna iPad. iPad? Ya. Uh. Okay, thanks. Sama. Okay, kita tengok. Uh, ini display saya lah semua sebelum nampak respon daripada um, participant lah. Student-student. <laughs> Terima kasih jadi student saya hari ni. Okay, uh, Dr. Amidora, dia conting pakai pakai pen kot. Uh, Dr. Izzai, okay, Farhana, Kak Farida on the way kot. Dia, dia kata dia lambat nak transfer. Ya, ada yang nama saya tak familiar. So, bila bila uh, bila kita minta student masuk tu, kita minta dia tulis nama lah, nama dia orang. So, kita tahu siapa. Ah uh, lagi satu, saya tengok. Sebab saya guna yang free version macam ni kan, just nak uh, sekejap ni nak guna. Kalau berbayar, sebenarnya you kita boleh klik start student and kita boleh bagi feedback betulkan kesilapan dia. Ah uh, tapi kalau free version ni dia tak ada. Dia tak ada mode tu. Maknanya kalau contoh, saya uh, mungkin ah uh, doktor Hana saya bagi ambil contoh okay, kadada dia ada tersilap ini saya nak betulkan uh, nak bagi feedback so saya saya klik dekat nama dia so, kalau berbayar dia ada button untuk uh, push button maksudnya jawapan kita yang betul kita share dengan dia hmm uh, itu cara nak, nak betulkan setiap uh, setiap uh, apa ni uh, respon daripada pelajar tapi biasanya kita kalau kita nak buat nak guna ni kita nak buat sekejap macam Aktiviti yang mungkin just 10 minit So uh, mungkin tak perlu nak feedback satu-satu So maksudnya uh, Kita bagi Kita tengok secara secara lalu Okay nampak uh, Apa ni uh, Most of the student dapat markah betul uh, Betul lah apa dia buat tu So maknanya automatically kita tahu dia faham So kalau salah mungkin ada 2-3 orang yang salah So kita terus betulkan jawapan kat kita punya board Saya letak jawapan saya yang betul Lepas tu ada button push Ada uh, button push dekat sini uh, push ni maksudnya saya nak share jawapan saya dekat pelajar, jawapan yang betul. So sama ada, uh, dia boleh banyak page ni ya? uh, slide. Uh, okay lagi satu kalau face to face punya whiteboard kan kita kena pagar manually. Becik kan? Uh, tapi ke dalam ni tak, tak perlu. Kalau rasa tak nak, kita just pangkah ni. Tolak. Contoh tak nak tak nak display saya tu kan. So delete. So automatically tak adalah. Ataupun nak tambah, uh, katalah dah penuh. Kita pergi ada uh, another, another slide tapi dia tak appear on the spot both both uh, white boy so itu kan kalau kita set yang ni yang ni automatically dia tutup okey uh, ada ada yeah um dia dia page by page dia, dia tak kita tak boleh sampai katalah uh, nak tulis panjang-panjang page tu sampai ke bawah kita tak nak bersambung next page boleh tak saya rasa tak um, dia uh, kalau pergi kat button ini setting ni uh, macam nak setting apa macam tak ada button tu saya tak pasti kalau berbayar mungkin ada kita ini sebab saya guna free so nampak macam tak boleh tak boleh nak expand kalau kita boleh scroll saya uh -huh. saya guna one note uh, dia boleh scroll seberapa mm uh -huh. uh -huh. sejauh mana saya hendak kan uh -huh. tak perlu pergi next page ha ha okey okey terima kasih sama Uh, push ni maksudnya pergi tekan so katalah nak kita nak ada jawapan yang betul dekat kita punya whiteboard ni just uh, push to student so maknanya jawapan yang kita punya tu semua akan appear dekat setiap student okay so student saya hari ni semua kreatif kreatif okay thank you for your response <laughs> okay, ada apa-apa tak Uh, Doktor Fah ada. Yeah, uh, Kak Farida. Uh, Kak Farida tak ada touch screen yang boleh uh, pen tu tak ada. Ha -ha. Uh, iPad pun tak ada. Ha -ha. Uh, ada tap. Tap boleh guna ke? Boleh, boleh. Uh, tap nah. tap macam iPad. Kan? betul tak? Dia dia masih. Uh, yang kan? ada yang ada tulis tulis lah. Tapi macam mana nak connect dengan webex uh, semua tu? Oh itu kena ada uh, tools lain nak connect. Ah, ah, ah okay. kena beguru sendiri apa <laughs> lah ni eh Boleh boleh Okay, thank you <laughs> boleh saya uh, willing to share tapi uh, lah proses ni mungkin kena ada cable ada sebab ini maksud kat Farid Dr Farid nak nak jadikan tab tu sebagai kita punya board kan kita punya Ah ya yeah, betul ah. sebab yang itu yang boleh tulis yang Bisa. dekat uh, laptop ni tak boleh tulis faham Okay, terima mungkin sedikit lah. macam saya guna iPad, saya kena ada kabel. Kabel macam dia punya charger ni. Saya connect dekat saya punya laptop. And then nanti automatically iPad saya tu jadi tempat saya conteng. Ah, okay, Tapi kena ada kabel je. Okay, makasih Sama. Ada apa-apa lagi sebelum saya? Datuk okay. Fahadah. Ya, ya. Sorry, saya lambat masuk. Uh, just nak tanya kalau untuk whiteboard. Dr. Kusyari kan? Al. Ah betul saya lah okay. lupa perkenalkan nama lah cikgu sorry makan saya tak nak makan ya <laughs> Okay, a macam ni untuk whiteboard ni dia memang uh, for untuk true whiteboard je eh eh tak saya rasa Google Meet boleh asyik saya eh. tengok anak saya guna Google Meet apa-apa oh. saja yang you boleh uh, online kalau FB live boleh ke saya rasa boleh sebab FB live dia akan connect dekat sama ada Google Meet ke dekat Uh, dekat Apa ni Dekat webbag ke So apa-apa saja yang kena Dekat webbag Dia akan automatik Dia de appear dekat FB uh, okay. Yang saya faham lah Okay thank you uh. Assalamualaikum Waalaikumsalam Saya nak tahu macam mana How to make the screen Wider So that the uh, The canvas will fill up The the screen or something like that uh, Which one uh, uh, Tu Haji Uh, dekat student punya ke? Ataupun? kita punya ni lah. Kita punya apa nama ni? Board. Kita, punya screen. Kalau kita nak present tu, kita kita don't want just a little bit of the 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 screen to be shown, but we want the whole wide screen to be shown to the students. ini maksud uh, tu Haji, uh, webback ke? Ataupun right. yang whiteboard ni? Kita gunakan whiteboard ni lah Hmm Yang kita dapat dekat Dekat screen ni Is a uh, Quite small kan I mean uh -huh. Not small, tak. Two third of the screen Tak Tau je tak boleh Pakai tangan bagi besar uh. <laughs> <laughs> Tak maksudnya kan ada setengah tu kan Kita boleh enlarge pakai Kalau guna phone kan Tapi uh, The punya screen is still uh, Apa ni Within the Apa ni Within the Limited limited siapa ni canvas mm -hmm. dia. Itu yang saya nak nak besarkan dia punya canvas tu. I'm not sure about that, Raji. macam macam if we if we were to explain about uh, you know Laplace, mm -hmm. uh, we need the table next to it, yeah? mm -hmm. uh, so so how do we flip the page from you know from the working working canvas with the uh, tepani, with the with the table that we want to refer to? Um, hmm, maybe Tuan Haji boleh uh, ada button plus and uh, tambah tolak dekat dalam Tuan Haji punya display. Oh, kat bawah tu kan. Eh? Ah, ya. Yeah. Uh -huh. kalau tak cukup okay. nak tambah okay. Ah, tambah je. Nak buang tolak je. Ah, okey. Alright. Hmm. Yeah. Uh, so kalau contohnya eh, macam saya part, a part of the uh -huh. so, so, one of the kita kata kalau kita ada two canvases dah part of the canvas yang kita kita uh, letakkan table kita nak just uh, apa ni sebelah-sebelah cut, cut cut the parts of it and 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 paste it quickly on the uh, on on the on the canvas that uh, that that is active uh, mungkin tuan naji boleh guna Cut and paste sebab kat sini uh, ada button uh, apa ni insert image am um, hmm. asalnya saya tak pernah cuba kalau card and paste tapi untuk insert image ada ada button untuk insert image. okay hmm. Kalau video video yang kita nak masukkan video dalam tu macam mana? Video I don't think this uh, ada video dia, video dia cuma ada ni je, music je. Video saya tak nampak button untuk video. Oh, itulah uh, oh ini maksudnya kalau kalau tu haji tak gunakan webex ni eh? nak just nak gunakan a uh, 100% uh, whiteboard ni nak no, gunakan webex We gunakan webex tapi webex yeah. boleh kita share screen kita kan maksudnya tu haji dah upload ah, set-set okay. MP4 then okay, okay. share je ah. ini kita kira whiteboard lah macam interaktif. kalau buat macam kalau buat macam tu dia akan banyak gunakan kita punya memory. Mm hmm. Itulah. Uh -huh. Betul betul. Nanti, memory saya dia akan apa apa ni? Dia akan jam kat situ kan. Uh -huh. eh. Betul betul. Memang. So, kalau kalau dapat bahawa function is being uh, mm. apa ni? Mm. -hmm. customize in in this uh, apa ni? In this uh, software or whatever Tuh, it is. Tu IG boleh want. guna uh, flip grid untuk video. Tak payah tak makan space pun. Nanti uh, itu saya akan tunjuk. Klik-klik tak pernah guna lah yang <laughs> Okay Thank you Swaji uh, For the question So no. Dr. Fahda ada soalan Yes Boleh kata beberapa ramai student Bagi orang boleh uh, Saya uh, ada try cari information pasal tu Macam tak ada, macam unlimited. Dia, Dia tak boleh sebut, tak ada syarat And in fact saya kelas saya dia 70 orang still boleh. Ada tanya lagi, macam mana nak submit? Submit? Ah uh, dia tak ada button submit kan? Dia just apa yang kita conteng sebab tadi saya auto. set. Ada auto. Auto, save. Uh, tadi soalan tapi saya kita boleh pilih salah satu bot tidur untuk tidur besar di screen kan? teruskan. Uh -uh. Okey. So, ada apa-apa soalan? Like. Macam-macam saya, lah. Saya, saya nak tahu, apa ni functions yang Dr. Fuada selalu guna lah dalam apa ni? Dalam this, uh, this environment, this whiteboard. Uh, for your information tu, Haji, saya macam saya sebut tadi, saya baru guna about 2 hours uh, my class for 1 uh, hour lah saya boleh sebut sebab masa tu another 1 hour saya guna offline. So just saya guna satu jam saja. So saya tak banyak nak explore uh, lagi pasal ni. And uh, lagi satu, actually banyak feature benda ni kita boleh guna tapi berbayar. Uh, dia boleh jadi macam feedback, jadi assessment, kita bagi feedback, kita bagi markah. Tapi benda tu berbayar. Ini yang saya tunjuk adalah free version. It's just like macam kita nak buat our class is more fun nak ada macam pergerakan sikit kan kalau kita duduk student duduk depan screen static macam boring macam ngantuk kan eh. so this is another way you can ask them to do okay <laughs> mungkin uh, saya kena Macam saya sebut lagi lah so, uh, kita we are, i'm still exploring about all of all of this is why they keep updating the new feature When when you are when you say you are exploring, what is it that you are looking for? ai, ah, ah, join. The feature in the, in the, in this uh, in the, in this whiteboard environment, uh, what is what feature are you looking for? Uh, yeah. sebab saya uh, saya tak gunakan sepenuhnya. Uh, just memang about uh, 50 minutes. So for for this particular tool, saya tak expect lebih lah. Seasalkan so uh, apa yang saya ah uh, uh, minta student respond, so dia di share. Cuma maksud saya uh, exploring tu mungkin another another app sebab mungkin uh, this this semester saya belajar apps ni tiga so uh, next semester saya jumpa another more uh, more interesting apps that can help me to to make the class more fun tu maksud saya keep exploring. Okay. <laughs> okay. So, how do you compare this, uh, this whiteboard dengan apa ni, not, not, notebook eh? Yeah, note notepad. Eh, not, uh, note. End note, OneNote. note, end, one one. One okay. So, I, like, I'm not the OneNote user, so saya tak, tak tahu nak, nak compare. Uh, mungkin orang OneNote boleh, boleh. Of course, saya masih OneNote lagi, interesting kot. Okay, uh, the, <laughs> apa ni, uh, Tuan nak tanya tentang OneNote, apa dia? I'm very active user, last semester. Oh, lovely. <laughs> apa dia tanya? Tapi tengah okay. buka iPad ni, tengah buka iPad uh, ni. Tak, apa tak saya nak tahu comparison between these two, apa ni, whiteboard, Phi, Phi, Phi ke Fi? Phi. Phi, saya What, what oh, tak kisah lah ke what, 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 four, V What the lah eh Dengan <laughs> one note uh, one note yeah. tu one note lah tapi kalau yang ini dia dah very bad, very good lah sebab multi multi icon multi style multi wing hmm. lebih baik daripada one for one, like. one note lah I think this is better daripada even <coughs> yang, yeah. Like yeah. yang, yeah. yang yeah. macam saya saya uh, yang whiteboard punya environment ni saya guna Xiaomi tau. Tapi bila tengok yang no power ada, pun oh ada punya lah. Uh, it's better sebab dia boleh, semua student boleh, add, you know, access. Whereas kalau macam no, you kena tukar pada PDF and then send kan. Tak interaktif lah. Ini memang interaktif lah okay hey, ini kalau kita nak fokus tak student punya a uh, komen kan so i'm not sure whether a uh, reaction ni boleh tak ah uh, jadi kena bayar nak guna feature ni semua kena bayar sebab kita just punya yang free version hmm. okey so um uh, you uh, semua boleh lepas ni explore lah untuk guna a uh, boy ni So, is there any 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 more question or suggestion, if uh, tak ada, so okay, saya pergi ke app seterusnya. Boleh? Boleh. Saya saya stop sharing. Can you see my uh, PowerPoint? Yeah, yeah. Okay. Okay so the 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 next apps is Flipgrid. Okay so Flipgrid is another apps uh, that can help you to engage with your student uh uh offline. Maksud saya offline ni um, macam saya sebut tadi uh, kita buat class offline kita bagi the instruction. Contoh kita bagi assignment quiz uh, not quiz a uh, uh, bagi simple soalan that can uh, be done within one hour and kita nak nak dia tunjukkan dia punya bukti lah the proof of participation okay participation uh, so we can ask them to uh, upload or to respond uh, their or share their uh, recorded the video recording to the Flipgrid okay so Flipgrid ni more on the video punya uh, respond lah So uh, dalam dia uh, based on the name itself flip grid. So grid tu dia ada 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 macam bentuk grid. It's not so grid lah cuma maksud grid dia kat sini dia ada uh, uh, groups uh, unlimited groups can be created. Groups tu maksudnya uh, class, okay? So in each a uh, group they can have a unlimited uh, topic. So contoh uh, uh, section 1 is a group and then inside the section 1 we want to have uh, let's say the discussion of the discussion of assignment one. so kita panggil topic so kat sini for using uh, flipgrid we can have uh, unlimited topic and then inside each of the topic there is an unlimited response so response ialah video-video yang student akan uh, share okey uh, untuk responding ni can be uh, directly Uh, dia ada but, uh, uh, button response. So kita tekan dia button response so in terms of response sama ada uh, voice recording saja, bercakap saja, or direct muka kita keluar dan kita bercakap. Ataupun uh, kalau student saya tengok majority bila saya bagi dia assignment uh, uh, guna uh, flipgrid ni. So dia akan uh, buat editing kat luar dulu. Dia, dia macam nak make sure letaklah emoji ke gif banyak-banyak gambar baru dia sharekan. Okay. lagi menarik lah sebenarnya, lagi kreatif <coughs> so uh, in terms of response ni uh, you just kalau saya saya just text sahaja uh, dan juga uh, dia tak ada dokumen eh dia tak, tak ada dokumen attach sama ada video sahaja ataupun animation lah yang emoji attachment ni saya tengok um, not sure yang yang recent masih saya explore sebelum ni it just uh, link sahaja link dia tak ada macam attach, DOC uh, file PDF, mungkin sekarang dah ada saya tak pasti Okay so benda ni dia still uh, This uh, keep updating Okay so uh, uh, How how long they can um, The video recording tu yang boleh So um, minimum Boleh tengok nanti dekat setting tu kan right? saya tak ingat Tapi maximum not more than 10 minutes So for me kalau, kalau discussion tu kalau 10 minutes tu memang dah lama sangat lah Panjang Hmm. Okay, uh, kelebihan ni uh, Boleh jadikan di sebagai Maybe, uh, tapi saya tak apply lah Saya cuma just a simple activity saja, So saya tak apply yang very uh, Yang dalam-dalam tu, dia boleh jadikan Sebagai uh, contoh macam Kita nak um, buat uh, presentation Group presentation, so dia ada Rubrik dia kita boleh create dalam tu Tapi yang tu saya minta maaf saya tak boleh nak Sebab saya tak pernah guna lagi uh, feature tu Cuma kalau nak guna ni memang boleh Okay So nak, nak guna dia bersama. Cuma Flipgrid ni uh, kalau komputer uh, base, uh, dia tak ada masalah. Just uh, kita uh, pergi dekat dia punya, kalau student nak respon kita, dia pergi website. Lepas tu dia kena log in. Tapi kalau guna phone, biasanya dia akan minta kita uh, download apps tu. So masalahnya kalau uh, laptop uh, kita punya device tu, memang banyak uh, space. Tak ada masalah tapi kalau dah limited space, supaya juga lah. So kita uh, guna guna terpulang lah tapi itu itu kelemahan dia kena mesti ada apps kalau guna phone. And kalau you nak respond mesti log in. Ah uh, dia syarat dia tak macam whiteboard tadi. Dia just free je masuk. Tapi kalau Flipgrid -flip ni you kena log in. So nak log in um, guna email uh, Gmail account, Google account ataupun Microsoft dua tu saja. Tak ada pilihan lain. Like Dr. Nomas uh, Uh, saya that in terms of data uh, apa ni breach data leak, so kat sini macam uh, sebab kita tak ada option ni eh, macam mana kita nak overcome that uh, data breach itu, so kita elakkan guna email email yang biasa kita guna betul tak data nombakain. So, tapi kalau dalam flip breach ni tak tak ada, sama ada dua tu saja, dua uh, email account tu saja yang acceptable. Okay, ada yang tanya saya tadi, uh, saya perasan ada. Padlet. Padlet. Uh, uh, tak saya tak pasti boleh uh, boleh uh, share video ataupun tidak uh, cuma flipgrid ni dia more to video uh, kalau macam contoh eh macam kita minta dia uh, macam group presentation lah uh, kan setiap group berlainan dia punya uh, dia punya uh, task So kalau kita masukkan bila kita create assignment tab dalam e-learning bila dia buat submission hanya dia dan saya yang boleh nampak. Uh, group member yang daripada group lain tak nampak. Tak set saya lah kalau saya lah betul kan eh. Otherwise kita sebagai uh, lecturer akan download dulu and masukkan dekat folder and kita share. Okay tapi kalau Fitbit ni siapa-siapa saja boleh tengok maknanya group one dia present so group two group three yang lain boleh tengok directly dengan syarat dia mesti ada link yang saya share. Okay. Ah, uh, so maybe you you might wonder whether this Flipgrid public ke tidak sebab video kan. So mungkin takut orang lain guna pakai gitu punya recording semua tu kan. Nah, dia, yeah. jadi macam kita takut-takut nak share. Sebenarnya uh, dalam bila you set tu dia ada tiga, ada tiga pilihan. Sama ada you share, you invite the student through email ataupun ah uh, email ah. Uh, Uh, email ime uh, college dia dia kata istilah dia lah maknanya dia, dia secara email kita invite dia secara email ataupun uh, public so di sini sebab saya tak nak gunakan email jadi kita nak masukkan satu-satu email orang so saya set sebagai public so public ni you don't need to worry because bila public bukan maksud public bila you google keluar macam youtube kan jadi kita set public Siapa-siapa je boleh tengok kita punya video. Tapi dalam Flipgrid ni dia uh, rasa selamat sikit lah in terms of nak guna pakai kita punya uh, response tu, kita punya video tu. So, public di sini maksudnya hanya orang yang ada uh, join code atau link saja yang boleh masuk. Yang dia nak masuk pun dia kena login. Okay. So, that is about the Flipgrid. <coughs> so, how to get started? Macam biasa, you just go googling Flipgrid. So this will be appeared. Just click flip grid and dia akan minta you uh, sign up lah. So kalau sebagai uh, student, participant, you boleh masuk kalau you ada join ataupun link lah. Just masuk saja. Ni kalau you ada code, just click code. Tapi kalau you as a teacher, educator, uh, so you can masuk sign up dulu. So nanti dia akan request nak guna account Microsoft ataupun uh, Gmail saja. Dan then lepas tu you boleh lah create new groups and new uh, topic. Okay. So, ini uh, bila saya masuk dalam tu. Kalau you tak pernah masuk, dia kosong lah. Dia cuma ada template kosong saja. Ada, ada, akan ada satu tapi template just uh, dia punya surface saja. So, in the flip grid kalau you dah pernah buat. So, akan ada lah groups ni kelas eh. Kat sini saya ada buat. Uh, I got three section this semester. So saya create satu-satulah each group, each, um, each uh, each class. And then setiap kelas tu uh, ada topik masing-masing. So kalau kita pergi, pergi klik dekat topik, so semua topik yang berkaitan akan keluar lah. Okay, so kat sini ada banyak button yang kita boleh buat. Sama ada kita nak in inaktifkan ke. Atau kita nak share, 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 ni maksudnya kita share link to the student untuk masukkan dia punya respon. Ini topik kan. Eh? So topik dan setiap topik ada respon. So kalau dalam kelas kita, kita nak minta ada individual response, ada lima orang, so kita expect ada lima puluh responses lah dalam tu. Tapi kalau group, just in group, so kalau sepuluh, sepuluh lah. Okay. Um, so macam mana nak start? Saya akan tunjukkan hands on lah macam mana nak. Sebab so, dia tak susah. so saya stop sharing this. 行，嗯。Okay. Mm. flip grade sebab saya dah, dah listari dia kat sini. Okay so ni uh, display dia lah yang sebut tadi. Uh, sign up ataupun boleh log in lah. Okay. So ini ada berbayar juga eh. <coughs> ada yang free. Haa uh. So yang paling senang sebab saya tak, tak, guna Microsoft. So dia ada dua pilihan saja. Uh, guna Google atau Microsoft saja. Okay, so katalah masukkan akaun Gmail. dia uh, dia tengok biasanya flip, flip dia tak saya tak tahu kenapa yeah, kalau nah, kalau, nah. kalau kalau lain dia dia cepat tapi flip, -flip dia kadang-kadang lambat jugaklah yeah. Okay, so please about that. Lalu cari kucing dia. Um, okay, so ini tiga section saya tadi eh So katalah saya pilih satu section Ni saya nak tunjuk macam mana Bila you dah create Nanti saya akan tunjuk macam mana nak create Okay So ini uh, student um, In GMAX tu saya section 33 So kat sini saya actually saya aktif cuma satu sahaja uh, Sebab saya tak buat selalu Okay uh, Ini sebenarnya tak ada ini, ini template dia kosong Tak ada apa-apa So ni saya create topic uh, Saya bagi dia one hour uh, one hour for group discussion. Sebab so, like, saya ada bagi dia project and then saya minta, I ask them to spend one hour to have a group discussion. So, saya nak dia orang buktikan yang dia buat proses tu within that uh, one hour time time yang saya dah bagi tu. So, I, I ask them to share uh, their video recording. So, ni respon daripada diorang orang. Ni sebab in group kan, so tak ramailah. Uh, so, contoh eh, kan, saya klik seorang. Okay. So ini uh, sharing dia orang lah. Dia masukkan. Okay. So dia set ni dia tanya I'm Audrey. Sama ada, ada yang guna Zoom, ada yang guna Webex. Okay. Ada juga yang. Uh, jen yang konteks uh, saya, uh, doktor uh, ada group member yang internet problem tak boleh nak communicate guna ni lah, online punya uh, meeting so saya kata tak apa, you boleh just whatsapp and then, um, and then screenshot and convert dia jadi uh, videokan dia lah, boleh juga ada yang buat macam tu so uh, option lah tak semua student especially saya dapat, Sam ni uh, ramai student daripada Indonesia, about 20 And mostly dia orang akan bagi bila saya buat survey internet beli segi internet tu Dia orang kata tak ok. Ada tu memang kena pergi sebab Mungkin kawasan tu tak ada internet connection So dia kena pergi somewhere dulu And dia terpaksa pergi dua hari sekali uh, Maksudnya dia lamsamkan semua kelas-kelas online dia Macam kesianlah lah juga So uh, bolehlah boleh lah maksudnya Through whatsapp and then dia videokan pun boleh juga Okay. So dalam, dalam setiap feedback dia orang ni, kita boleh edit eh. Kita sebagai uh, teacher, kita boleh edit. Uh, tapi edit bukan edit on the, on the uh, content lah. So tapi uh, information. And kita boleh bagi feedback dekat dia orang. And in fact kalau you tengok, I ada grading group. Ni kalau macam group presentation, suitable lah. Tapi yang ni saya tak guna. So saya tak ada idea kalau, kalau you tanya lebih. Uh, ada yang tanya lebih, saya tak boleh nak jawab lah. Sebab saya memang tak guna untuk uh, uh, rubrik untuk presentation just a part of activity just nak engage dia orang okay so ini antara uh, dia orang punya feedback okay and uh, bila dia pergi setiap student bila masuk dalam ni dia boleh respond to dia friends as well boleh dia ada kita boleh set okay uh, so ni mungkin ada um tapi biasanya jaranglah dia, dia nak bagi feedback. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ain. This is when dapat equation this one Um rasa saya ajelah yang tanya saya tanya, -tanya diorang. Um, dia orang. Apa? Sebab so, kita boleh communicate. Okay. Hmm. So, so far bila saya, when I ask them to use this, so is there any um, bad feedback daripada student? Um, bad feedback tu tak ada, cuma ada-ada lah mula-mula masa mula-mula sebab dia pun tak biasa guna, tak pernah guna. Uh, jadi mungkin dia ada masalah nak log in, tapi after that okay. Uh, sepanjang satu semester tu, mula-mula je lah, lepas tu lepas tu okay, dia dah biasa. Uh, lagi satu, uh, kita bila kita create nanti um, dari segi instruction tu, uh, kita nak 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 suruh dia orang nak buat apa. So kita boleh create video kita sendiri. Nak nak bagi tahu nak explain ke dia okay, ya. orang. So ini uh, video lah untuk saya instruct uh, dia orang so tu. So kita boleh share dari segi. Saya uh, saya tak pasti dokumen boleh ke tidak sebab saya cari juga feature dokumen saya nak up. Saya tak masa saya uh, uh, tengok yang ni masa saya set up ni saya tak jumpa. Mungkin sekarang dah ada new feature sebab saya tengok boleh saya tengok semalam secara lalulah macam ada attachment. Cuma saya tak pasti attachment adalah link ataupun dokumen. Okay, ini Konten uh, lah dalam kita sebagai uh, uh, teacher. Okay, patah balik tadi. So, uh, nak create eh. Okay, nak create. Um, first, create group, class. Kita just click button create group. And then letaklah nama. Nama apa-apa saja katalah. Uh, apa dia eh? Uh, FS. Uh, free. Uh, week. Okay. Lepas tu uh, join code ni kita boleh modify code kita punya uh, yang mana kita rasa kita nak ubah lah. So katalah. Sebab kadang-kadang dia tak boleh juga eh. So dia tengok keadaan. Free. Dia tak, tak available. So saya just letak. Tak ada. Kalau dia available maknanya boleh. Okay. Okay so di sini uh, sebenarnya boleh sh uh, share. Automatically masuk dalam Google Classroom. Kalau you guna Google Classroom. And then uh, you boleh invite terus daripada Google Classroom kalau siapa guna Google Classroom lah. Ataupun guna email ataupun uh, student username. Tapi yang ni kita kena set lain pula leceh kan. So, biasanya ni public. So, bila public kita just create link and share dekat dia orang. So, ni uh, automatically created lah dia punya. Ini, so, kita copy. So, nanti ni yang kita akan share. Okay, so the feature um, saya berasa tak kacau apa-apa lah kat sini. Uh, uh, ni letaklah gambar apa-apa yang bersesuaian. So, katalah boleh je lah pilih apa-apa. Kita -apa. pilih random eh. Okay. And then create group. Create class lah. Maksudnya create class. Okay. Lepas tu ni. Uh, jadi uh, kita just. Uh, kalau guna Google Classroom. Masuk saja Klik saja Google Classroom. So kita. Ataupun kita copy. And then. Share lah dekat chat ke. Dan seterusnya. So ini uh, dia punya display dia lah. Okay. So lepas tu kita add topic. Create topic. Dekat Pak tanah tak nak share copy tadi tu. Just share. Ah, sekejap. Saya. Ah, uh, uh, saya, saya nak create topic dulu baru saya share. <laughs> Senang dia terus masuk kat topik. Nanti kan pening batin, banyak batin pening. Uh, demo eh, demo. So, uh, Thanks. Saya letak sikit ayat. Thanks for joining. Joining my sharing today. So, please introduce intro, introduce yourself. So, ini you all kena respond lah. Introduce yourself. Uh, so, media tadi uh, macam saya punya uh, video tadi. So, Uh, mungkin saya nak um, nak, nak cakap apa-apa. So kalau kat sini kalau kita nak share dokumen macam saya tak jumpa. Dia dia yang ni saya benda ni baru saya tak sebenarnya tak ada. Jadi saya tak tahu apa apa kegunaan. Saya ada kahu lagi mungkin boleh ada game ke yang ni kena kita kena explore sendiri lah. Saya tak boleh nak nak nak, nak jawab <laughs> lebih lanjut sebab saya tak tak guna lagi yang ni. So then um, okay komen uh, boleh klik apa-apa. Tak, uh, tak ada tak boleh komen ataupun kita boleh minta ah uh, uh, siapa-siapa nak komen guna video ada button respond tu nanti ataupun just type je. Okay so recording time terpulang uh, untuk student saya, saya set 10 lah maksimum. Maksimum is uh, 10 minit. <coughs> so then create topic. Okay so baru ada link kat situ and dan saya sharekan. Jom. Hmm, dekat chat eh. Ya. Saya share dekat chat ya. Okay. okay. So mungkin untuk hands on, you, you boleh klik flip grid yang saya share kat chat tu. Okay, so saya masuk balik tadi uh, Saya nak tengok uh, Ada tak respon So kalau ada uh, any, Anyone respon So uh, Dia akan display kat sini Ada tak Siapa-siapa respon Sekejap okay, Saya buka dulu Kelas uh, tu And saya pergi dekat Topik demo So kalau uh, Ada yang respon Dia akan bagi tahu lah Kat sini Okay So maybe ada yang nak cuba ke Nak jadi uh, Participant give response. Cuma problem the flip grid ni, what if you use the uh, macam saya sebut tadi guna um, tab ke, guna iPad ke, guna phone, dia minta kita download. Ah, uh, dia minta. Tapi kalau kita guna komputer, uh, just masuk website je. Uh, ada juga lah student saya mula-mula tu lah sebab tak pernah kan, tak pernah. Dia ada problem nak masuk. Tapi lepas tu okey je. Okay, so kalau nak tengok ni display kita sebagai uh, educator. Kalau kat sini kita klik muka kita. Uh, kita boleh klik dekat sini, join code. Nanti dia punya view as a student. Nah, ini student view lah. Apa yang dia nampak kalau dia buka code tadi. So, just klik dekat record. Okay, saya tunjuk. Klik um, record. So, dia kena log in dulu. Uh, katalah kata saya guna akaun saya yang lagi satu. Okay. okay so tu uh, dah keluar tapi belum lagi respon eh. Uh, okay, katalah you tak nak muka you appear, and just nak suara saja, boleh pergi ke mic only. Boleh juga. Okay. Uh, so, you tekan button ni to uh, start to record your voice. Hello, Assalamualaikum and very good morning. Uh, okay, and then stop. Effect tu boleh lah masuk emoji ke apa-apa. Okay, dah stop. Pergi next. Hello, Assalamualaikum and very good morning. Okay, and then okay. Hello, Assalamualaikum. Kita publish lah. Eh, yeah, masuk ke yeah. next. Hello, Assalamualaikum. Okay, di edit dalam ni juga. Uh, so nak submit kata uh, katalah letak uh, lah okay, letak nama apa eh. Rulai. Kami eh. nak turun tu je. Okay so ni option ni uh, mungkin kalau ada yang nak letak attachment uh, part of dia punya submission. And ada take uh, selfie juga. Boleh juga. Lepas just submit. So kat sini in terms of video tu kalau you directly respond, tak, tak ada simpan dalam kita punya directory. Dia, dia, dia terus submit lah. Okay, and then uh, kalau you nak download video tadi boleh. Then done. Okay. Saya so, tengok uh, balik kita punya uh, my flipgrid tadi sebagai educator. So kalau dah ada yang respond, dia akan keluar lah kat situ. Salah masuk. Sekejap. Okay, Simpan masuk balik. Discussion. Ah, uh, tu dah ada respon. Okay. So, boleh tengok respon. Demo tadi. Hmm. Okay, kita boleh hidden kan dan kita boleh aktifkan. And then kita boleh share juga um, video ni kepada siapa-siapa. Ada button share tu. Pun dia akan share link juga. So, itu, itu Ah, uh, this is uh, how we can use a uh, flip grid. Um, Uh, share video lah Ini respon uh, Through video Okay So bukan sahaja uh, um, Group discussion So nak feedback Nak dapat feedback Saya ada buat juga Feedback Sekejap uh, saya tunjuk Sebelum mula kelas tu kebetulan saya ajar Sudah yang sama Just nak say hi sahaja Orang kata nak uh, uh, So say hi on flipgrid So Ini respon dia orang lah ada yang directly respond, ada yang just dulu tempat lain dulu baru dia masuk. Okay, so uh, dia macam pet dia lah pet, dia pun boleh buat kan untuk uh, introduce semua boleh juga so ini another way okay? using Flipgrid so I think untuk Flipgrid itu saja yang saya nak share Is um, do you have any question before we go to the the last okay, the last tool ada soalan ke? sekejap saya tengok kat chat uh, uh, kita, dia, kita, Sini nak macam tak ada soalan tapi saya ada soalan lah kan hmm. sebab satu saya dah kena ada buat video okay, tadi saya cuba juga masukkan suara tapi ada mungkin saya tak register sebab ni tak boleh masuk suara jadi saya hanya hantar video jadi, tu nak sampai tak video saya tu oh okay kejap saja okay. oh dah ada tiga respon hmm. Okay, kita pergi kat demo tadi.

Dr. Norma guna screen cast eh. Ini yang recorded eh Dr. Norma kan? Uh, saya record, tak letak muzik apa-apa. Saya nak terangkan kita watermark yang penting juga untuk pakar-pakar okay, uh, hmm. data push ni kan. Hmm. Okay. Thank you Dr. Norma. point, Okay. ah, uh, okay and then kita boleh tengok the next uh, Respondent Just click the button sebelah tu Okay Now Farhana Assalamualaikum Farhana guna voice recording eh Kan Guna feature voice recording eh Betul tak? Ah ha, itu je lah Haa Okay, okay. <coughs> okay so itu sajalah yang uh, perlu uh, basic thing about the flip grid mungkin boleh explore le lebih lagi sebab ada macam-macam sebenarnya kalau you google memang banyak lagi cuma saya guna yang basic saja so kalau tak ada saya pergi ke assalamualaikum ah waalaikumsalam ah, ah, Amat ni ah ya ya ah, ah nak tanya ah, sebab ah, yang padahal uh, buat video tu macam group assignment buat video tu kan ya yeah. uh, macam mana Dr. Fahadah handle masa saya uh, kita bahagikan group uh -huh. Okay uh -huh. lepas tu student tu macam mana dia orang buat uh, video tu antara dia orang uh, kalau saya tengok dia orang buat dia orang uh, uh, guna macam kita meeting Kita meeting uh -huh. kat webbag ke kat Google Meet ke ada yang guna yang uh -huh. gaming punya tu apa uh, uh -huh. dia dia record dia record. pastu okay. Lepas tu yang yang recorded uh, version tu dia, dia dia upload dalam Flipgrid ni. Oh, hmm. okey faham faham. faham. Hmm. Maksudnya bukan direct dekat, guna dekat Flipgrid ni lah. Ha, betul Cuma betul. Ha, dekat luar ha, lepas tu ha, dia upload ha. balik dalam. Ha, ha betul. Okey okey okay, faham. Hmm. Okay, macam, ha, sama. macam saya sebutlah ada ada student yang tak ada internet, so diorang orang terpaksa a uh, uh, apa ni? communicate through whatsapp so whatsapp kan tak boleh nak record kan so maksudnya record dari segi live uh, video So dia di videokan all the conversation dekat uh, whatsapp tu. So kita nampak lah dia share document, dia buat discussion tapi semua dalam uh, whatsapp. Sebab internet problem kan, tak boleh nak video. Okay. Kalau tak ada. Tak ada uh, Assalamualaikum Dr. Eh. ada. Salam saya Nurayah ni saya nak tanya, uh, kita boleh download ke uh, pelajar punya video ni? boleh? Itu kalau kita nak download lah aa ha -ha, oh. boleh boleh, ada ada button ni eh, contoh macam, macam Farhana punya ni uh, action uh, download video aa oh, okey, hmm. hmm. alright terima kasih hmm. ramai saya rasa yang guna flipgrid ni so mungkin ada feature yang you all nak uh, nak share, silakan lah so bin Arina bila buat dia kata dia orang kena record dia orang automatik tahu ya macam mana nak buat atau kena explain ah uh, ha -ha, saya explain dulu explain dulu dekat luar masa kelas tapi saya explain juga kan saya ada dekat saya punya contoh tadi saya letak video uh, video tu macam explanation sebab dia tak ada document sharing document sendiri macam doc, doc file ke so kena kena explain dulu kat luar so mula-mula tu memang dia first First time saya buat tu, banyaklah soalan. Lepas tu dia tanya WhatsApp saya. Doktor macam mana ni, ni boleh ke macam ni? Tapi lepas tu dia dah tahu apa nak buat. Dia dah tahu ya? Dia Still student so memang macam tu kan. First tu dia, dia tak tahu. Lepas tu dia dah tahu cara kita macam mana. Dia dah tahu nak handle macam mana. Okay. So saya uh, stop yang ni. Saya pergi like the last one. <coughs> Uh, open, okay, the last one is uh, just about that. Uh, apps that can help us to uh, return all the script individually. Okay, so uh, the name of the apps is Mail Merge for Gmail. Tapi bila kita masuk dalam Google Sheet tu nanti dia ada nama lain lah. Nanti saya tunjuk dia punya nama. So what uh, are the thing that uh, what the thing that are needed before you start to use this? So of course you need to use your Gmail. You can use a personal Gmail account or UTM. And then you have to go to the kan dalam uh, feature Google tu ada banyak. Ada Google Doc, ada Google Form, ada Google Drive. So you pergi kat Google Sheet. Dia memang ada Google Sheet. Okay. So, macam mana nak mula. Okay. okay, so firstly, you log in to your uh, account. So, you nampak ada nine button ni. Okay. Pergi kat situ, klik. Ini untuk yang Google Sheet lah. Mungkin ada yang jarang guna kan. Saya pun jarang guna. Bila nak guna ni baru saya, oh banyak. Baru saya selalu guna Google Sheet. <laughs> okay, so pergi, uh, bila you klik yang uh, nine dots ni, pergi kat Google Sheet. Kadang-kadang dia kat bawah sekali. tengok dia kat mana berada eh. Yang simbol ni. So, bila you press that. So, ini keluarlah. So, kalau you biasa guna, banyaklah file-file dalam tu. Kalau you jarang guna, tak ada. Kosong. Okay. Uh, okay, now kita dah masuk dalam Google Sheet. So, macam mana nak mula? So, firstly, kita kena download. Uh, kita kena install that apps dulu. So, ada dua. First, kena install. Dah install, baru kita boleh pakai. So, now, macam mana kita nak um, install, nak masukkan? Okay. So dalam bila masukkan Google Sheet tadi, uh, dia akan ada button new, new, new Google Sheet. So button plus ni. Maksud you nak create a new, a new spreadsheet ni. Uh, dia kadang-kadang dia dekat atas, kadang-kadang dia dekat uh, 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 bottom on the right corner, kat bawah belakang kanan. Okay, so you click that. So ini akan keluar lah. So maknanya ini memang file yang kosong. Uh, Adakah sama, uh, mungkin ada yang bertanya, adakah sama Google Sheet dengan Excel? Uh, dia, bila you upload Excel, dia boleh masuk dalam Google Sheet. Tapi untuk you nak gunakan uh, apps ni tak boleh, dia kena uh, Google Sheet sahaja. Excel dia tak boleh, saya pernah cuba. Tak tahu sekarang dah okay ke tak, tapi masa saya mula-mula explore tu, tak uh, Excel tak boleh sebab Ah uh, bila kita nak pakai kita, we have to have the data of the student the list the, the the list of the student's name and the list of the email of the student. Ah uh, ini okay ini option ni ah eh, uh, uh, saya kena bagi tahu lah. Uh, I'm not saying this is the best the best tool that can help you actually kita ada e-learning. so biasa e-learning kita ah uh, directly ah uh, uh, boleh mark atas tu and kita boleh return individually the mark to the student betul tak? Uh, tapi uh, sometimes kita tak um, Macam saya sebab saya guna saya prefer uh, Marking guna iPad So saya akan uh, download folder dalam e-learning And letaklah dekat iPad saya And saya marking kat situ Sebab bila guna uh, iPad ke tab ni Dia uh, dia punya mode of marking ni Kat mana-mana boleh Anytime, anywhere uh, Atas kursi ke, atas sofa ke, atas katil ke Semua boleh So kita lah stress duduk tegak Dekat atas meja, dekat atas kursi kan jadi saya prefer uh, transfer to uh, my iPad. Okay. Tapi uh, proses nak kembalikan tu, the way we want to return the script. <coughs> uh, itu yang masa saya, saya lah, mungkin orang lain okay tapi saya aduh malasnya nak upload satu-satu dalam e-learning tu. You kena pergi setiap student, upload. Setiap student, upload. Okay then uh, because uh, uh, untuk semester lepas, semester 2 <coughs> bila kita ada PKP semua tak ada kelas live. Saya memang tak sempat lah nak explore. Memang masa tu saya fikir aduh aduhai nak upload satu-satu. Um, tak sempat kot. Jadi saya just dump all the uh, uh, PDF file into a folder. And saya share directly uh, in the e-learning folder tu. Ataupun saya share google link. So meaning that uh, semua student boleh tengok lah. Okay. So for me in terms of emotional orang kata touching tu. Kalau saya sebagai student. Macam kita bagi macam tu nampak macam. We actually tak appreciate kerja kita. Mungkin uh, student yang markah tinggi, it's not so not so problem with them sebab markah tinggi kan. So, orang lain tengok tak kisah. Tapi mungkin kesian pada student yang markah rendah. Macam kesian lah kan. So, dia lagi bertambah jauh. Jalah. Dia susah nak faham. Kawan-kawan tengok markah dia. So, then this semester, I have to force myself to learn a, new thing. Macam mana cara saya nak return satu-satu. Uh, tapi tak nak guna e-learning satu-satu balik. Sebab saya tak marking directly on the e-learning kan. Uh, kebetulan semester ni saya memang tak guna langsung e-learning untuk uh, test submission. Saya guna 100% uh, Google Form. Jadi lagilah saya terpaksa cari cara macam mana saya nak pulangkan seorang-seorang satu-satu. And of course lah by email seorang-seorang. Saya di semester I got 170 student for three sections. Um, then um, then I have to uh, figure out lah macam mana saya nak, cari kebetulan. Alhamdulillah saya jumpa apps ni. Uh, susah juga nak jumpa apps ni mula-mula tu. Um uh, we mula ada yang suggest kat saya guna autocrypt. Autocrypt. Uh, biasa normally use uh, people used to uh, create the e-set. Okey. Ah uh, uh, autocrypt dia they, they use is one template. Okay, one template cuma you just ubah nama. Tapi yang ah uh, yang saya nak buat ni my task is I have to send to different people for different attachment. So finally I I found this. Uh, in the add-on dalam Google Sheet. Okay um, so tadi patah balik. So now kita dah kita dah, uh, dah, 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 dah dah masuk Google Sheet. So kita nak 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 install. Okay nak install you kena pergi button add-on. Tak dia nak guna tak susah. Memang tak susah. Simple je. Cuma leceh dia sebab you kena klik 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 benda banyak kali benda yang sama banyak kali. Just still ada konsep upload satu-satu tapi just upload file bukan pergi setiap setiap student tu pada still leceh lah juga. Tapi ini saya kata bukan the best tapi another option. Okay, you click the button add on. So, ini akan keluar. So, kalau you tak pernah uh, install AutoCAD, tak pernah install apa-apa, so kosong lah. Kosong eh. So, pergi dekat add on button. Okay, tengok. Okay, number ni eh. Step ini. Sorry, bercampur-campur. Number 7. Bila you click kat add on button, so dia akan keluar ni. So, dia ada banyaklah list of the apps in the Google Sheet. So ni contoh saya kata tadi autocrat Tapi kat sini saya tak guna autocrat Saya guna apps lain So app dia adalah uh, Mail Merge with Attachment So dekat button search ni You klik uh, je dia punya uh, keyword Saya type je mail so dia keluar Dia memang dah ada dalam list tu Mail Merge with Attachment So klik that uh, uh, name Mail Merge with Attachment So yang ni keluar Dia keluar lah So just tekan button install So dia just install macam biasa, just take few, few second dia akan minta dia punya verification dan that's it. So dah masuk dah dalam Google Sheet. So lepas tu dah masuk. So pergi balik dekat add on button so dah ada dah kat situ. Mail merge with attachment. Okay. Uh, so now dah ada, dah install. Now nak set, nak set up. Okay, nak set up. So, set up. so pergi klik the mail merge with attachment. So nanti dia akan keluar banyak lah list kat sini. So firstly you gonna you have to ask the system to create a merge sheet. Okay, so you create button, uh, uh, you click the create merge sheet button. So then, uh, ni kosong kan kalau kita tengok tak ada apa-apa. So bila you click yang tu dia akan keluar uh, this all this orang um, kata apa ni, um, uh, ada uh, dia punya nama-nama ni. So kalau kita tengok kat situ, um ada berapa 1 2 3 4 5 6 so 6 column so yang kita kita tak pakai semua pun yang penting sebelum kita nak mulakan send, send to the uh, recipient mesti ada full name kena mesti ada nama penuh uh, email address mesti ada and file attachment so yang biasa senang kita nak copy daripada kita punya student uh, kita punya folder just nama penuh dengan Uh, email sebab biasa kalau kita minta student submit guna Google Form tak ya yeah? guna form dia automatic ada list and then bila kita minta kita bagi dia punya template of uh, name file tu dia akan automatic automa automatically sort into the sama macam kita punya attendant ikut abjad kan so senang dia dah uh, automatically dah susun sama dengan kita punya attendance uh, attendant list Okay, so uh, email pun automatically ada kat sebelah. Kita just copy paste saja daripada Excel file kita. Just copy paste. Okay. And then uh, the thing yang, yang, kena buat, yang bagi saya leceh sikit, file attachment. Yang ni kena buat manually satu-satu. Okay. Uh, cuma yang dua kolom yang kat belakang ni, uh, kalau memang kita ni kerja kita memang setiap bulan kena hantar attachment. Uh, mungkin kita perlukan schedule date ni tapi ini saya tak guna feature ni. So tak perlu tak, tak ada lah. So uh, yang hujung ni kita perlukan. So yang ni boleh delete sebenarnya. Uh, Uh, B, kolom B dengan kolom E kita boleh buang. Okay. Uh, yang kolom F ni perlu. Sebab ni status dia sistem tu akan bila dah submit, dah send, dia akan keluar pukul berapa dia hantar, hari apa dia hantar. Date lah, date and time. Dia ada dia, dia punya record. Okay. So now saya nak tunjuk macam mana nak nak uh, uh, attach, nak buat file attachment ni. So dia leceh sikit lah. Okay, untuk tunjuk jenis kan hen so nice saya stop dulu sharing saya ni. <coughs> okay saya kena pergi dekat uh, saya punya google sheet yang saya dah buat untuk demo eh Ni katalah saya dah create tadi file uh, saya. Tadi kosong kan? jadi kosong lah. Sebenarnya kalau kita sebagai pencarah kita nak pulang ni student kita ramai ni. Ada uh, satu section katalah 60 orang. So uh, uh, name ni uh, you boleh tukar sebenarnya nama. First name jadi name saja pun boleh nama ke whatever. Uh, Sepenuh so lah ada berapa untuk 60 orang. So, kita copy paste sahaja daripada kita punya um, folder Excel tu. Okay. Daripada file Excel. Dua ni. Uh, first name, email. So letaklah katalah untuk demo je kan so saya letak my name and my email address. Okay yang ni mm, katalah saya buat baru eh. Okay nak hantar uh, orang lain lah. Konon-konon orang lain. Sim saja orang lain eh. Okay ini kosong kan. So kita tak boleh copy paste daripada link Google uh, Google link yang lain. Tak boleh. Uh, you boleh send tapi kosong. You mesti Uh, panggil file tu dalam uh, add-on ni sendiri Pergi balik button add-on Macam mana kita nak panggil Pergi balik uh, button add-on Pergi balik uh, nama app tadi Mail merge with attachment uh, Pergi dekat add file attachment Okay Add file attachment And then uh, pergilah kat mana file itu disimpan Contohnya uh, kata lain saya ambil hmm, Daripada saya punya komputer Okay ini insert file from my device. Uh, katalah saya ambil. Apa-apa file sebenarnya boleh. Tak semestinya PDF saja. Ikut contoh yang ni. contoh test tu awak awak nak pulang. Uh, test tu student kita nak pulang pada dia orang. Uh, ini satu-satulah proses dia satu-satu. Uh, tapi uh, bila kita dah biasa buat, kita dah terbiasa uh, dia punya flow. Sebab kita susun nama student kita, uh, nama, email uh, dengan uh, file uh, file name dia dia orang kan sama dengan uh, attendance so nak nak cari person nak cari tu dia sama dia synchronize lah dia sama so tak tak lah istilah macam confusing mana satu nak ambil okey so dah upload so dia dah ada lah kat situ okey you boleh klik sini ah uh, ada just nak tunjuk betul tak apa yang kita upload you boleh terus check uh, ada juga berlaku uh, bila dah banyak sangat eh, nak cepat ada tertukar-tukar juga saya kadang-kadang. Nanti student akan feedback lah, doktor, doktor salah, salah, salah orang ni. okay, faham. Tapi kita hantar balik. Tapi tak payahlah guna sistem ni sebab seorang je kan. Seorang dua je kan. So, hantar macam biasa je lah. Okay. Okay, ini sebab tak hantar lagi. So, now kita dah ada, katalah dah banyak ni. Ada uh, dah ada semua student dah ada dia punya uh, file masing-masing. So, now uh, time kita nak send. Kena kena buat setting sikit lah. Pergi balik dekat add-on pergi balik dekat mail merge with attachment pergi dekat configuration ni. configure mail merge So, saya guna uh, free trial eh. So, dia berbayar sebenarnya. So, free trial ada limited uh, uh, resipin. 25 orang saja setiap kali. Per day. 25. 25 per day. Okay. So, ini email kita yang kita hantar. So, sender ni terpulang lah you nak nanti dia akan appear dekat dalam email tu. Dia selesai nama saya ke tu pulang you nak letak apa. Lepas tu continue. So untuk free version dia tak aktif button ni. So just continue je lah kalau bayar ada banyak feature you boleh masukkan. Okay terus pergi ke uh, nak nak create email template. Apa you nak letak dalam email tu? Takkan nak kosong je kan? Sebab tujuan kita nak hantar individually kita nak get orang kata get close to the student. So mesti ada kata-kata semangat ke apa ke kan. So kita kena edit sikit lah. Okay sebenarnya ni kosong eh. Dia kosong. Tapi sebab saya dah isi tadi. Uh, saya isi lah apa-apa. Apa-apa saja kata-kata yang nak letak. So well done. Okay kat sini ni uh, yang saya highlight ni. Uh, saya nak letak nama student tu. Kan macam kita rasa lebih lebih rapat yang selalu kita panggil nama dia kan. So Uh, you kena letakkan column mana yang you nak guna. Katalah you nak panggil nama dia. So, uh, nama dia, ko, nama column tu adalah first name. So, saya letakkan first name. Kalau you letak uh, nama column ni sebagai uh, nama saja, So, kat sini you kena ubah jadi nama. Okay. So, dia akan panggil, dia akan, macam autocorrect juga. Dia akan um, setiap kali uh, send, dia ikut susunan tu. Okay. So, ni you, you boleh letak uh, foto, apa sajalah. Yang ni you boleh explore ni. Okay. Lepas tu save. Okay. Sudah. So dah. dah Settle. Continue. Okay. So kalau macam kita tak biasa lagi takut tersilap. Um, display tu macam tak best je kan. So you boleh uh, uh, test uh, send uh, test email. Hantar ke email kita untuk nak tengok display tu okey ke tidak. Uh, ataupun kalau memang you dah biasa buat just pergi je run mail merge. So dia dah start nak hantar lah ni. Okay. Kat sini dia keluar reminder eh. Sebab saya guna free trial So, just limit only 24 recipient per day. So, kalau you bayar, I'm not sure berapa dia punya bayar, tapi uh, tak lah, mahal sangat sebenarnya. Um, 400 recipient per day. Okay, 400. Okay. So, katalah, uh, kita, now, katalah kita ada uh, 60, 60 student, 50 lah. Okay, 50 student. So, uh, 60 eh, 60. So, berapa hari itu kita kena spend? 3 lah kan? 25, 25, 50. So another uh, balance 10 tu. So 3 hari. Uh, jadi uh, um, macam mana adakah perlu kita take note, kita stop kat mana, kat mana tak. Sistem ni akan susun sendiri. So katalah saya send hari 25 orang, saya ada 60 orang student. Hari ni saya just klik je go tu. Saya klik go. Okay saya klik go so dia lah Alangkan sending email to Fuada. So dia dah send. So, kalau, um, maknanya saya boleh buka email saya, saya tengok akan ada uh, file, uh, akan ada email ni lah telah dihantar kepada saya. And you boleh minta student check. Sebab, okay, kadang-kadang, uh, ada tak uh, dia punya kelemahan kat sini? Uh, sepanjang saya dah apply untuk hantar balik test 1 and test 2 untuk 170 orang pelajar, uh, untuk test 2 lah, test 1 okay. Test tu ada seorang, ada seorang saja out of 170 yang kata dia tak dapat attachment. Dia cuma dapat, saya send tapi tak ada attachment. Tapi bila saya check dalam sistem, it is send. So, you can uh, be ready lah with orang kata technical problem macam tu. Uh, tapi just one of two students sajalah. Jadi, uh, still okey lah. Pergi balik dekat dia punya email and resend that file. That's complicated sangat. Okay. So, <coughs> kat sini you boleh juga tengok dia punya log. Okay, kalau, okay numbering ni sebenarnya dia nak set dia punya sistem dia. Uh, dia, dia nak limit 25 orang So dia dia start daripada kosong eh Ini orang ke 25 sebenarnya Orang ke 25, orang ke 23 Sampailah nanti kosong, lepas tu dia stop Dia automatically dia sendiri yang stop Lepas tu besok kita nak sambung Another day for another student Kita just pergi balik, uh, go ni balik So dia sambung sendiri So katalah hari ketiga 10 orang je kan 10 orang So uh, sampai orang ke 10 dia stop Maknanya kalau you nak guna untuk section lain Nanti sistem tu sendiri akan uh, ada memori dia sendiri. Uh, untuk section lain, saya cuma boleh pakai uh, dah pakai 10 tadi eh. Uh, ada 5, 15 lagi available untuk untuk submit. So dari segi tu you tak tak berpandang. Dia sendiri yang akan um, total sendiri. Cuma you jangan kacau. Dia memang ada reminder don't delete uh, hmm. status ni. So just tinggalkan gitu je. Nanti dia mungkin untuk record dia punya algoritma macam tu kot. Dia nak biarkan macam tu. So, jangan kacau lah yang status tu. Dan log ni jangan di-delete. Biarkan sahaja. Bukan kacau. Um, Bukan kacau. Dr. Pada. <laughs> Business minded. Ya, yeah, ya. Yeah, betul. <laughs> uh, itulah. Uh, antara yang saya gunalah untuk for this semester that help me a lot. Okay. Do you have any question for this app? <laughs> <laughs> okay, school of people to study that we keep the box speaking conclusion. Okay. Uh as a conclusion, uh, uh this is uh the these three tools is part of the way we want to engage with our students. Uh, to make the class more fun, that the laboring to that. So uh, yeah. Okay, so I think that's all from me. Hey, um uh, we are towards the end of the session, all right? So what is your advice to be a higher kind of educated practitioner? Sorry, are you telling already? We are now in educator practitioner. So, what is your advice to me? I'm just here to be educated practitioner. Can you give some advice to me? Okay, so so ah uh, um for the current situation, I think we have to open our mind to um uh, to force ourselves to learn a new new technology, new things, so that um uh, otherwise ah uh, mungkin ah uh, kita sebab kita kan macam uh, sekarang ni dah macam banyak uh, educational, I mean uh, university yang dah ada. So maknanya macam uh, in terms of dari segi kita nak rebut student tu maknanya kita sendiri kena uh, kena explore. So that becomes our program, our uh, syllabus becomes more uh, interesting. So that people akan uh, lebih uh, apa nak ialah sebab dah ada, kita dah ada teknologi mungkin akan datang ada ODL lagi ke so kita dah kena open our mind to to start to explore all the technology. Alright. So, thank you very much all of you, alright. Uh, nak buat sesi bergambar sekejap? Boleh ke? Okay, stop sharing. Okay, kalau boleh nak uh, ronkan handphone, nak ronkan kamera. Okay, kita nak like, pin screen sekejap. Okay, again.